Motor ni 4 speed. No hand clutch dia. Motor yang beli memang tak ada hand clutch. Itu kan. Alright, assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Semoga semua kalian yang sihat-sihat selalu. Okey, bersama kita hari ni tetamu jemputan Sir Alip. Sir Alip. Ya. Yeah. Okay geng, so inilah video special sikit lah Alip, boleh lah? Kita kacau Alip pagi-pagi. Ni video special, kita nak just nak review Yamaha Jupiter MX. Tak, LC. LC lah? Ha, ya, tu Jupiter. Kan? Bukan nak bohong Jupiter tu. Haa, kena tu? Sekarang kita kat Earth. Oh, betul kita kat Earth. Okay, so inilah dia. Di hadapan anda. Inilah Yamaha LC V1. Beli tahun bila? Beli? 2006. Full review lah. 2006. Beli tahun 2006? 2006. 2006 sampai sekarang ah. Sekarang ni dah spek lain lah. Dulu spek standard, lepas tu upgrade jadi ke? Basic 57. Basic 57. Tekan yang tu sampai sampailah upgrade, ke spek 65 Jet 4. Cover set berapa kali tukar ah? Alip. Cover set yang ni kali ketiga. Ini kali ketiga. Dulu cover set mula-mula beli? Kali ni gak. Hah? Kali ni gak. Tapi yang LC lah. LC. Yang Yamaha LC lah, bukannya Jupiter. Oh, color ni juga. Color lepas tu tukar color yang hitam dulu. Ha, hitam dulu yang cover set 2008. 2008. Ha. Lepas tu sekarang ni inilah dia. Main ni balik tapi set lain. Tapi set lain lah. Okay, nice. Okay. So macam anda lihat, saya rasa anda pun yang mana mengikuti channel saya ni, anda boleh dah tengok lah. Perjalanan motor ni start saya kenal Alip, Lani. Okay, siapa-siapa nak join race squad community, nombor saya selalu share lah. Nombor okay, nombor Alip admin lah, untuk race squad nak join, nak get ride ke apa lah. Right. So motor ni pun dah siap. Lah berapa lama siap spek ni? Hampir setahun lagi? Belum. Hujung lepas posa tu, lepas haya. Lebih 6 bulan lah. Lebih lah. Lebih 6 bulan. Hampir bulan. Setengah tahun lah. Hampir setengah tahun motor ni dah siap. 65 Jet 4. Okay. Siap. Lepas tu kita pergi dyno, betul tak? Dyno dekat Banggar. Dah siap dyno. CDI pakai CDI apa? Pakai okay, Espada. Kita pakai Espada. Okay. CDI Espada. Dah dyno dekat Banggar. Horsepower dapat? 29. 29. Sikit lagi nak beri 30. Sikit. Sikit lagi. Kena ubah sikit. Wah, sikit lagi nak beri 30 horsepower lah. Dekat mesin lah Banggar lah. So lepas-lepas dyno tu, Alip tak ada apa-apa masalah. Okay, off camera, on camera, motor Alip ni tak ada apa-apa masalah. Just tukar rim, arm, adjust pocket punya adjustment, minyak enjin, minyak brake. Ada kira brake pecah apa semua tu lah. Okay, so motor dia memang tak ada masalah. Okay, setengah tahun Alip bawa motor ni daily. Okay, untuk pengetahuan Alip dia ada motor ni saja kan, Alip kan? Motor ni, motor ni lah dia bawa daily, apa semua, dia buat kerja apa semua, motor ni lah dia buat daily. Tak ada apa-apa masalah, surprisingly. Saya sendiri pun terkejut, powerman terkejut, Abang Gas pun dia terkejut, motor tak ada masalah. Yeah. Tapi itu semua ialah atas kita punya penjagaan penggunaan. Okay. So Alik boleh bagi sedikit lah review macam mana hang bawa motor ni, daripada siap spek sampai law, macam mana, cerita apalah, macam mana pun. Bawa santai je motor ni. Bila nampak kosong sikit bawa lock. Bawa lock, santai lah. Tadi banyak santai lah. Spoket dulu pakai apa? 30 apa dulu masa siap spek? Dulu 35. Macam mana 35? 35 14 kan? 15 35. So macam mana dulu? Dia punya tok tak boleh buat main. Gaduh. Tok kuat kan? Tok kuat. Oh, saya tambah sikit lah. Motor ni 4 speed. No hand clutch dia. Motor yang beli memang tak ada hand clutch. Tak buat hand clutch. Lepas tu pakai hyper clutch. Hyper clutch. Geng. 4 speed tak ada clutch. Memang motor memang tak ada clutch. Kan anda boleh tengok cover set dia pun. Memang tak ada clutch, tak convert apa. Siap bo hyper clutch. Dia. Hyper clutch ya. Sampai sekarang anda boleh siap spek sampai sekarang. Sampai sekarang. Spoket lah ni baru adjust kan. Sekarang spoket terkini berapa? 16.34. Nombor 34. Okey, Alip. Share sikit lah.
pengalaman Alip apa ride jelajah Pantai Timur, saya rasa itu yang paling jauh hang ride kan? Paling jauh 1200 lebih. Dulu ride paling jauh Cameron. Cameron. Lepas tu dekat-dekat kita duduk main kan. Kau tu jelajah dengan spek ni lah. Jelajah dengan spek ni. Okay, first kali mesti orang tanya penggunaan minyak. Okay, sepanjang ride tu minyak macam mana? Minyak tu okay. Pakai 1060. Minyak enjin 1060. Okay. Petrol? Petrol consumption? Kita pakai 95. 95? 95. Limat. Tak ada masalah kan? Kalau bawa botol minyak spare tu tak pakai lah. Tak pakai? Serius lah? Pakai langsung. Kira maksudnya daripada point checkpoint sesi minyak ke next checkpoint tak payah berhenti sesi minyak? Serius lah? Tapi minyak pernah dapat pada palas E tu? Pernah tak? Sekali masa kita ride tu aku pun tak sempat monitor kan? Ada dari nak masuk Terengganu. Itu paras. Daripada mana? Daripada apa? Pakar? Pakar kot? Pakar tu last kita punya isi minyak yang kita buat stiker tu. Lepas tu kita nak isi ke Kuala Terengganu kan? Ya. Itu yang betul paras? Paras. Tapi still tak guna minyak spare? Tak pakai. Dah sampai. Dah sampai oh. Geng, kalau macam tu saya consider motor ni kategori jimat lah. Sebab ada yang bagi tahu motor ni carburetor tak jimat kan? Okey. Nak dapat macam ni, saya share sikit. Ini ialah semuanya hasil bila motor anda di dyno, betul tak? Ya, okay. Kita buat spek, kita dyno. Okay, dari segi enjin pula, performance macam mana? Nak start dia, bawa dia ada rasa pelik-pelik ke sepanjang ride lah? Setakat lah start ni, senang lah. Satu kali kick, hidup. Kalau pagi-pagi ya, dua kali kick, tiga kali kick? Pagi dia dua kali kick sebab sejuk kan. Oh, hang kick starter lah, bukan ada, hang tak ada? Tak ada starter tak hidup. Kick starter lah, serius lah. Budu kaki kuat. Lembut lah engkau. Engkau lembut? Engkau lembut je. Cuma bidah je lah. Bidah je lah, dia normal lah. So start apa senang? Tak senang, bawa senang. Tak ada masalah. Tak ada masalah, nak walk slow lagi syok. Walk slow boleh lah. Itu pusing apa benda kau hantar relax je. Tak ada bobok lah. Okey geng, mungkin owner-owner LC depa saya rasa lah dulu terkenal dengan bobok tu ya. Apa tu orang panggil highlight. Highlight apa kata dengan kan. Tapi setelah di dyno dekat Abanggar, motor ni macam Y suku. Macam motor standard. Cuma power dia lebih. Power lebih. Saya mesti ikut belakang Alip, saya share sikit ah, saya mesti ikut belakang Alip, kami ronda-ronda macam ni ya. Dia bawa 3000 RPM lah. Kalau kat motor saya 3000 RPM lah. Tak ada masalah. Motor saya pun tak ada masalah. Relax 3000 RPM. Okay. So saya nak share sikit berkenaan spek enjin. Mungkin ada yang dah tengok ataupun ada yang dah lupa. Motor ni head pakai head apa? Pakai head ACK. ACK 225. Alright. Wah apa tu tak cerita lah. Cam pakai cam. Cam Tobaki. Cam Tobaki kan. VR3. Kedua. Dia tiga yang spek 62 ke 68. Okey, okey tu head ACK lah. Blok. Blok kita pakai Umar Racing. Umar Racing. Yeah. Wow, blok Umar Racing. Head dah ACK. Okey. Crankshaft jet rod. Crankshaft kita pakai Tobaki juga. Tobaki 4mm. Geng, tiga company dalam satu motor. Yeah. Bawah tu dikuasakan dengan Tobaki punya crankshaft. Jet 4 blok dia pakai Umar Racing khas untuk jet rod dia. Ya. Head pakai head ACK. Walau weh. Gearbox standard, bearing tukar baru semua full. Rod tadi cakap rod sebab dia dah main dengan crankshaft. Hyperclutch pakai apa? Pakai Tobaki juga. Hyperclutch Tobaki geng. Barang bawah ni semua Tobaki. Wow, water pump tukar water pump. Tukar Tobaki. Tobaki, water pump Tobaki. Radiator NVR1 kan? X-Rider. Sorry, X-Rider. Alamak. Tu setup hang. Setup. Lepas tu dikuasakan dengan Espada punya CDI. Ya, Espada dengan CDI dengan Espada. Dengan Espada. Ni Espada apa? Espada Y15 ke? Espada LC ke apa? Oh, LC lah. Oh, dia pakai cover ni lah. Cutting dia macam Y15. Cutting macam Y15. Alright. So, geng, macam mana boleh komen tak? Adakah motor ni sukses ke tak? Bagi saya lah, personal lah. Bagi saya motor ni sangat-sangat sukses. 65 J4 tak ada masalah. Cuma bila bawa dia ada gegak sikit kan? Gegak. Bekas accident. Accident sekali. Pasal langgar lembu kan? Langgar lembu tu tahun bila tu? 2000? Time tu jalan ni sawit. Okey ke pasal sawit? Itu lah langgar.
pong bagi. Patut gegak. Ha ni yang cakap ah. Chassis apa semua ni dah hari ni. Ha itu pun ada crank sikit kan chassis. Fork pun standard je kan. Fork lower ada kan. Itu lower sikit. Lower sikit ah. Lip nak garang lower tu lip. Baru kan SCV1 ni dia pun lower tu eh. Mono, mono. Mono standard. Mono standard. Kita brand Kayabar. KYB ya Kayabar. Kayabar. Dia geng. Ah rim dia pakai SP522. Okey, size rim dia memang besar ah. Dulu saya pernah dapat komen dalam video dia bagi tahu ah Ali pakai rim besar. Tapi saya rasa rim besar pun tak ada masalah kan. Tak ada masalah. Meter pernah dapat apa? Meter lah. Meter 18. Meter 18 ah. Dia maksimum speed apa ni? Dia geng. Kalau siapa yang suka tengok meter, meter maksimum speed 18. Tapi GPS mesti kurang lah. Kurang. Ha. Sebab meter ringan. Eh. Meter ringan. Dia berkata V1 ringan meter kan. Tapi saya rasa itu tak ada menjadi masalah. Janji motor perform well. Terbaik. Sprocket rantai. Rantai pakai? Dia pakai RK. RK U-ring ke O-ring? SRI. Ha? XR? Apa benda orang? U-ring lah? U-ring. Eh, rantai 45 U-ring. Sprocket sekarang ni 16.30? 16.34, depan dah pakai 16 geng. Yeah. Untuk pemanduan yang santai dan tak jerking. Masa ride tu tak ada masalah. Okay. Kena buat turun lagi. Kena buat turun lagi? Kena buat turun lagi. Betul lah dia berkata AC boleh pakai 26. 26 tu rasa-rasa, wow 26 lah. Dia pakai kecil lagi lah. Besar lah. Besar dia. Alip, nanti ada sprocket yang cari, Alip. Sprocket 26 ke, try tengok. 26, 16. Separi. Oh, je wah. 26, 16, try tengok ha. Mana tak hidup ke motor ni? Try lah. So, maksudnya motor ni dapatkan dalam berapa saat? Daripada 2006 sampai 2002 dah berapa tahun lah? Tolok tengok. 16 tahun. 16 tahun geng. 16 tahun motor Yamaha SCV1. Okay, Alip dah pakai lah. Orang kata apa dapat kat Alip. Daripada spek standard ke 57 basic. Ha, tu paling lama kan? Hak tu paling lama. Lepas tu terus up spec ke 65J4 dan saya rasa dia takkan up spec dah ni sebab ni pun dah sedap. Cuma lepas ni mungkin dia nak tukar mono kot bagi sedap kan. Mono exhaust saya rasa exhaust dah sedap, dia tak tukar ni saya rasa. Tak tukar dah. So macam mana geng? Soalannya sukses ke tak sukses ini motor? Bagi saya, saya cukup seronok, cukup bangga motor ni sukses. Okay, hasil daripada YN Bikers, hasil daripada tuning Abang Gar, ini antara yang sukses terbaik, okay, team member. Dan Alip pun bawa steady je, Alip lah. Sempoi, Alip. Okay lah. So, mungkin kalau ada rezeki, cari motor lain kot, Alip. Takkan nak lenjang motor ni je, Alip. Jenuh, ha, motor hang. Lama-lama dia akan condemn juga. Nanti dia akan, dia jadi macam RS nanti. Lama-lama dia akan piak juga. Itu sebab tak ada yang lama. Boleh aku. So, Alip, macam mana? Ada future plan nak beli motor baru lah? Motosikal nampak. Motosikal nampak? Oh, ada projek ni. Motosikal nampak. Apa nanti kita cari kembang pula. Kembang dia. Acik wah. Okey lah, nanti kita cuba kacau Alip. Dia motor bagus sedikit lah. Bagi dia shock sikit. Kalau ada panggilan, tak kisah jawab. Gini call. Okey, saya berasa video pun sampai setakat ni ikut. Terima kasih kerana menonton. Seperti biasa, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Thank you Alip lah. Selamat jumpa kacau pagi-pagi. Apa pun, congratulations to Alif Haikal for your successful riding Yamaha SCV1 65mm Jet. Ya, biasa ni Jet 4mm. Boleh lah. Boleh lah ya. Yalah, tapi sukses. Alhamdulillah. Okeylah, terima kasih kerana jumpa semua di video besok-besok. Tak tahu dan cerita apa, nanti kita tengok. Mungkin tengok RS ataupun kita ride santai-santai. Ya, assalamualaikum. Bye.